Okey, tuan-tuan. Selain daripada peralatan ita hidup yang lain, plastik juga boleh dipertimbangkan untuk dijadikan sebagai peralatan ita hidup. Yang mana plastik adalah kategori senjata ita hidup. Alright, ini saya punya plastik yang saya buat sendiri, yang mana gelung, saya menggunakan gelung getah, belulang menggunakan harness backpack yang telah rosak. Sementara saya punya kayu, cabang ini adalah daripada kayu daripada hutan. Alright, saya punya peluru menggunakan batu sungai. Alright, saya akan tunjukkan kepada tuan macam mana saya gunakan plastik saya ini untuk mendapatkan habuan semasa di dalam keadaan ita hidup. Alright, di hadapan saya ini ada beberapa target, yang mana target ataupun sasaran ini lebih kurang di jarak 10 meter daripada kedudukan di mana saya berada sekarang. Saya akan tunjukkan kepada tuan macam mana saya gunakan plastik saya untuk memusnahkan sasaran ataupun target yang berada di hadapan saya ini. Alright. Itu dia tuan, macam mana cara saya menggunakan plastik saya untuk memusnahkan target ataupun sasaran yang berada di hadapan saya. Alright.